girl. Hey, kesayangan girl. What's my young girl name? Kesayangan girl. My girl, my girl. Hey, oh my girl. My girl. Hey, my girl. Sayang, mommy, sayang. Matu, tayang, tayang. Tengok dia tinggi mana? Tinggi mana? Dia dah nak pergi mana? Kau tengok diri kau kat situ. Tengok. Kau tengok. Betapa gemuknya kau, Akiko. Apa? What are you? Are you a cat? Or are you a monster? Are you a teddy bear? What are you? Should look at you, baby. I'm a monster. Dia memang okey. Dia ni kalau peluk-peluk dia okey. So cute. Baby yeah. Lion. Mami nak try dokon ni macam dia orang tu. Ya, dia berada ni. Mama. Oh. Ya. Dia mah. Dia memang boleh bergomol, dia bagus. Dia bagus. Good boy. Monyok sangat tu muka tu ayai. Oi ayai. Oh mela awak ni tu ya. Grumpy cat. Muka grumpy sangat ni. Ha, Toya tengok muka sendiri. Toya tengok muka Toya sendiri. Macam mana? Comel tak? Toya tengok muka Toya. Ya. Oh ya. My baby sayang. Okay lah, okay. Dia manja. Dia sayang. Alah sayang. Tak, kaki-kaki ni kaki. Ya, saya nak apa? Anak bonsu mami ni. Ni anak bonsu mami, kesayangan mami ni. Kesayangan mami ni. Ramai orang tanya Toya makan apa. Toya ni kalau korang tahu dia makan makanan mengkun sebab tu dia gemuk. Oi, oi, terus terbeliak mata. Oi, oi. Hey. Oi, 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 oi. Hey. Hey. Main. Oh. Oi. Oh, bau makanan nak. Ha? Perut buncit, tak nak minum fruity tuti. Eh. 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 Lah, member tak sedar perut dah besar. Ha, ha, ha. Ika, banyak tempat ada dekat dalam rumah ni. Tahu, rumah saya ni kecil. Rumah kita ni kecil, sayang. Tapi, takkan dekat kotak coklat ni juga duduk? Tak ada tempat lain ke? Girl, I know girl. I know. Perit jiwa girl sebab girl fikir badan girl dah membuat. Tapi fruity tuti boleh selesaikan masalah girl. Girl tengok perut girl ni. Perut girl tak bloated. Mami bukan nak body shaming girl. Tapi girl need to do something. Ah, jangan macam ni sayang. Drink fruity tuti and then your tummy yang bahagian sini yang besar ni. Dia akan kurang. Dia akan kurang. Dengar tak mami cakap? Dekil betul lah budak ni. Eh, girl. Hey, girl. Girl. Okay. Kita nak bagi tahu awak, okay? Awak jangan risau. Fruity tuti ni adalah makanan tambahan. Okay? Dia makanan tambahan je, girl. Dia tak ada bahan-bahan yang boleh buat you sakit ke? Boleh mendatangkan, memudaratkan you. Tak ada, girl. Tak ada, okay? Ni, fruity tuti ni diperbuat daripada serat. Wah, bila orang cakap, ngantuk. Bila orang cakap, ngantuk.
Perut Toya ni. Perut Toya ni besar sangat, Toya. Toya. Menampak macam bloated tu. Awak pun sama eh. Awak pun sama. Bloated sangat perut awak ni. Cuba awak baring. Saya nak check perut awak dulu. Bagi saya check perut awak. Uish. Ini penuh sangat dengan makanan ni awak. Awak kena minum fruity tutti awak. Ha, fruity tutti ni akan selesaikan masalah peyut awak ni. Ha? Dekil awak ni.